kanan. Terus. Pendar. Depan. Bergerak. Ke kanan. Bertiga-tiga. Ke kanan. Ting. Bergerak. Ke kiri. Bertiga-tiga. Ke belakang. Ting. Eish. Akan berat belakang. Ke kiri. Ting. Eish. Akan berat ke depan. Ke belakang. Ting. Bergerak. Ke kanan. Bertiga-tiga. Ke kanan. Sing. Dari kiri. Cepat jalan. Hormat. Hormat ke depan. Hormat. Hormat. Hormat kenan. Hormat. Hormat. Hormat lagi di masjid. Hormat. Dalam jalan. Assalamualaikum tuan. Saya Kadet Ahmad Denai Mat Denai Kabil Mat Temizi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Madu Alam Syah ke Mamang Terengganu. Telah selesai menjalani pertandingan kawat kaki. Terima kasih tuan. Tuan.